Oh no! Zebra. Pink. Tiger. Elephant. Red. Rhino.
pink. Dami tuko sita. Dami tuko sita. Ai. Dami tuko sita. Tiger. Elephant. Crocodile. Rhinoceros. Orangutan. Horse. Anteater. Bear. Jaguar. Lion. Elephant. Polar bear. Wolf. Black bear. Cow. Zebra. Kangaroo. Horse. Panda bear. Komodo dragon. Crocodile. Okapi. Bull. Hippo. Zebra. Tiger. Rhino. Elephant. Panda. Lion. Giraffe. Red. Pink. Chicken. Yellow.